Function mana dia pusing sana ke? Bisa je. Oh tu function. Sekali jadi tempat tarikan banyak pula hak molek-molek ada di dalam pula redak kapak kebudi yang banyak penuh pakat mari yang marah maka negeri Terengganu semua keindahan ciptaan yang maha satu tiga pakat kita Terengganu seluruh tiga ramai-ramai kita selaku wey mari Terengganu ni wey flora dan fauna. Kita tengok orang tengok lain. RM2.5. Tinggi lagi, tinggi lagi. Tinggi tak boleh? Boleh kan? Tinggi kau ni. Tak, buat tinggi lagi. 4K 25 je. 25 je. 30. 30 boleh. Okey, dah utara ni. Oh, ada baju hitam. Iya,
We also stay. Oh. Sekian saja. Ni kacang se. Tu kakak dia tidur mati ke mana? Saya let kat kucing ni, dok kacang.